¿Cómo que se va? Pero justo la lanzamos, ¿sí? Ay, puto, mano. Ay, no te roga, pero. Uf. Tungguin mo yung mali ako. Si Bill ni Doc Loss. Ay, yes, na yan mo si Doc. Umabarak li ko. May nere. Eh, ano yung may 400 na sin? Ay, okay, okay. Ano yung miss board na? Ay, ko. Oh, squad tira mana? Y así tú. Enemy spotted. Raspa. Iman. Oh. Rata. Nice. Drop me a ver. What is that? Ne, drop tung itu ni wey, kan? Berapa kereta tu lagi? Alai bah deh tu, kan? Mana ni? Sirlu tu lah. Ya, ya drop ni sirlu tu. Kerana dia yang kena. Oh, sirfun ni lah. Hey. Kirkle, bako. Dai sirebe. Sirne fatin kapa sirebe high ground. Muka kereta lah. Kereta ya dia. Ah. Sirah high ground. Ah, aras ka bro. So itu flank 5 loss bel 5 loss.
Fling liman los. Liman los mak sa ni nek ba. Okay. Iya iya iya, si rek rek. Okay, lah. Tahu, tak Ah, Enemy spotted. Rock knock, falta ida. Okay. Nice. Put karetan. Kali tiga rumah lagi ya nih. Oh, kereta itu sudah mulai ya. Oh, Finlay seperti ya kolmer nih mana? Cicil. Oh, pandi dulu dah. Tiru tu player lagi. Tiru apa? Tiru perhati bay. Aman tu. Tahan lagi mana sih? Kira. Tiru boleh tanya ke? Naran deh. Orang itu ni lah. Oh, pandi lagi. Nah, ini mus dia. Ini perit terputar malu. Ini terputar malu mus dia. Tau tanda tok siren kan? Ini vez ni kapsiti utuh rahong arbiru itu.
ने बेस रहा हर वीर दिन है ये जोना Mundo de Mundo Rasi, pasa una clase que rey. En el sirve flanquirin negra, o los unisira, jala careta no van, careta fin tumba. Si refo le tengo, ay nena, ¿qué pasa? Rata. Falta Falta ir. Nice. Nice.